ayam berlauk. Cili padi. Ini lah dalam berlauk. Ini atas dia ada beef. Minced beef lah. Minced beef, telur. Ini cara dia eh. Bukan cara tu. Orang lain ni cara lain lah. Atau Sedap. Ya, pasal kau letakkan cili padi. Breakfast eh. Breakfast, morning breakfast. Happy birthday. Ada talam berlauk. Kat tengok. Dah. Lembut eh. Yang ni lembut. Dia tak yang version keras ni. This one is very soft. Spicy. So kalau awak nak order yang tak spicy, so you tell them don't put chili. Dalam ni spicy. But must put chili. I like chili. Like chili nice, huh? Happy birthday to you. Happy birthday to you, huh? Happy birthday to me. Sunday morning. Hujan eh. Berkat mudah-mudahan. Dengan hujan-hujan ni, hari minggu. Hari minggu. Rasa kafe ni macam kat Europe eh. Very. Sedap betul. Dia lembut, soft. The eggs lah, telur dia. Tak overcook lah. See, just nice to the perfection. Very good. Bang, sedap tadi? Abang pun dah rasa. Dia kata sedap. Sebab per. Order. Order. Eh. Yeah. Tak apa, ini besok saya boleh steamkan balik. Friday kan, dia dia. It's nice to eat it cold. Eh. Oh. Dia Friday dia kena bikin lah. Sampai tangan dia pelecong-lecong orang order. Sampai teruk-teruk dia kena bikin naga sari ni. Yes. Ni naga sari cendol dengan naga sari pisang. Nah, kena tengok dia satu berapa? Murah. $1.50. RM1.50 je macam mana tak kepuk-kepuk tangan dia kesian. Dia. One is only $1.50. Okay. So she got a pack of 5 big banana cendol and pisang. If you want to see, see clearly down here. Dia ada tulis. Memang kakak ada mimpi-mimpi karipap tu. Karipap ni kakak ada termimpi-mimpi. Jadi aku nak beli karipap ni juga. This is my hantu. All time favorite. Me too. Happy birthday. From Anis. Coklat eh? Coklat. Yeah, thank you. Betul lah bila. Kau tak ada kakak kangkang orang ni. Buat. Dia boleh buat banyak. So try. Meletup. Meletup. Lembut. Sardin. Biryani. Aku nak buat balik eh. Aku cakap aku tak percaya sekarang. Aku buat engkau datang try. Dah. Betul. Nak buat oil on firm. Nak kapau. Kapau. Kau balik, beli. Ha, aku mesti suka. Dah. Tak besar sangat. Dengan sambal je, girl. Slow. Sedap. Tahu bila tambah pagi. Mm-mm. Halal. Kosongkan perut, makan. Dah. Tak lama lau masuk. Angin, rugi. Karipap dia lembut kecil. Ada karipap sade, ada karipap biryani, kima. Menutup. Lembut. Kau rugi tak datang. Orang gigi bogey pun boleh makan. Katanya macam tu. Aku dah pack naga sari dah tu. Dah pack naga sari RM1.50. Murah-murah. Ha, nampak. Macam-macam ada. Nanti dia top up ni. Kau tengok. Ini nak talam durian. Satu talam durian. Kadi. Kau kesui. Kesui. Dia sedia banyak. Jangan duduk diam-diam. Ha. Dia duduk rumah sampai dia beli lele-lele tengok video kita. Ha. Lele-lele tengok video. Lele-lele tengok video.
Ayam masak kicap ni, alamak. Ayam masak kicap saja, ayam masak kicap. Ayam masak kicap. Ayam masak dah lama tak nampak ayam masak kicap ni. Apa ya tahu weh. Hello. Tahu tahu. Tahu ke belum? Tahu lah. Hari ni kita pakai kotak eh. Ha, yang ni korang dah tunjuk pinggan-pinggan, nanti korang bawa pinggan pula. Daddy already show you the paper plate. Wait, later you all ask from the plate. Jadi kita pakai kotak pula eh. Because I pakai satu tangan, I'm using one hand so. Macam lok-lok rumah. Kan? Macam nenek-nenek masak, mak-mak kita masak gitu kan. Nenek-nenek. Kicap. Old school-old school. Old school-old school. Kan? Nasi mesti balance dengan sayur kan. Correct. You can eat as much as you can, you know. As long you ada balance kan dengan sayur. Dah. Buat 14 tahun sikit pun dah. Tahu telur campur kan, sedap gitu. Very good. Telur dia lembut. Terima kasih sis. Thank you sis. Terima kasih. Mind you the food here. Okay, every week they have different type of dishes. Setiap minggu, masakan dia agak yang berbeza-beza juga eh. Ni semua meletup-letup, I dah try eh. Kacang pool, everyday diorang ada. Next week, diorang ada this coming week lah. This coming week, on the beginning of July is nasi sambal goreng, okay. Lagi apa lagi? Nasi kuning ayam sapit. Kau tengok. Okay, dan juga nasi-nasi lemak ni semua. Sentiasa sini eh, it's a all time, all the time they have the nasi lemak. Today they have, this week they have talam berlauk eh. Talam berlauk then salad durian. Salad durian, durian salad, lemak salad. And this one special request eh. You all don't ingatkan benda ni mahal, benda ni murah sekali. RM1.50, one is $1.50 ni eh. Very cheap, dia dilebarkan, dulu dia buatkan ayam panjang-panjang. Kudu-kudu tu kan, that one. See, people want to make you. Orang nak kasih korang makan, buatkan korang besar-besar. Korang kata, inilah mana pisang. Jangan jadi buta eh. Pisang dia kat dalam. Banana is inside. Naga sari cendol. Naga sari pisang. Banyak orang order sampai tangan dia habis. Orang order. Alamak, aku tadi dah habis. Dah habis. Satu ni, ada beli tu kan, nak rasa lagi. Nak rasa lagi, boleh, persilakan. Dan tunjukkan dalam pisang dia. Tunjukkan pisang, tunjuk. Ni ha. Naga sari is my favourite. Yes, nampak. Ini pisang dia. Pisang, nampak. Dengan orangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak pisang. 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 Okay. Boleh buat begitu. Dah habis? Dah. Ni dia kek kali kau tengok. Panas. Patut I punya birthday, I potong tau. Boleh lah. Macam mana? Nak potong macam mana? Potong itu dulu eh? Potong 6 eh? Potong 8. Senang. One quarter je. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Alhamdulillah panjang umur eh, murah rezeki. Amin. Cik Amin Tashana kita. Yes. Kita tak orang Islam ni kalau kita birthday eh, kita tak boleh taruh lilin tau. Kita tak boleh tiup candle. So yang mana tak tahu tu, lain kali kalau awak Islam eh, happy birthday tu boleh nak potong kek tu boleh, tapi candle nak tiup-tiup tu jangan eh. Itu mengikutkan Yahud. Jadi kalau kita dah tahu kita kena bilang awak eh. Ini ada nama ni. Okay, bye. Ini lah nanti semua gini. Happy birthday to me. Dia tukang buat mengali ke? Terima kasih. Dia campur lah. Happy birthday. Thank you. Happy birthday to you. Thank you. Pendapat awak kepada kedai ni Hazrin? Alhamdulillah, very nice, very cozy cafe. You know, makanan dia sedap-sedap. Karipap dia lembut-lembut. Semua boleh kunyah. Naga sari dia the best. Lagi apa?
Dia punya apa tadi? Kuih-kuih yang aku tak rasa. Kek Bengali dia. Talam lauk. Kek dia semua sedap lah. Talam berlauk. Lembut. Kacang pul eh. Homemade, home cook apa, lauk-lauk Melayu. Yes. Alhamdulillah. Kita kat Tannery Road. Nombor tu Tannery Road ni tengah hujan. Kita dekat MacPherson kau tengok. Berhenti hujan rezeki. Alamak. Tannery Road raining eh. Okay. So we were at 64-65 tu dah Hazrin. Kat sini free parking eh. You can come here and park your car free. Dan naik atas. Kepada orang-orang yang wheelchair, awak boleh order. Dia akan hantar ke rumah eh. Wheelchair bound, orang OKU. They will send to your house. Delivery service ada eh. So again let me show you. It's two Tannery Road eh. Nampak. Tapi jalan ni MacPherson. By the road MacPherson Road. Okay. Naik tingkat 2. Sini you go up to the lift. Kat situ ada lift tau. Tekan lift. Tekan nombor 3. Turun nombor 2. Press number 3. Go down to number 2. Thank you Hazrin. Orang ramai datang sekarang. Nawati, Noma. Ma. Hai ini. Talam berlauk. Talam berlauk kuih-kuih ya, kuih. Nama dia talam berlauk Melih. Okay, nah, ma. Orang kat surang ya Allah, bagi hati kopi. Allah saja yang tahu. Betul. Habis tu nanti masuk kat Facebook. Muka aku penuh kat Facebook. Syakir kalau nak kenal eh, Syakir. Udah bi. Sudah kan noh? Sudah. Ini dah talam lauk ni pattern dia, dia punya pattern. Ada yang kalau kuning eh. Yang ni kalau putih. Itu ini talam lauk bakar eh. Itu talam lauk bakar ya. Kore-kore yang itu bakar punya. Bawah dia macam ada kerak-kerak eh, kalau yang kuning eh. Yang ni lain. Sedap, lembut. Daging cincang dia. Ni ada. Tak rokek lagi dia. Rebut. Makan kakak-kakakku. Tak rokek. Tak. Ini kering kerontang. Habis. Finish.